tak ni? Kita ada apa? Satu penyata untung rugi, satu lagi ada balance sheet. Nampak tak kat sini? Atas ni jualan atau perolehan. Yang orang kata dapat tadi komisen. Perolehan itu adalah apa-apa pendapatan yang awak dapat daripada perniagaan. Misalkan macam saya, saya banyak bisnes. Saya ada kedai rucit, saya ada shakely, saya ada Uh, freelance account. Sebenarnya saya kena buat banyak untung rugi dan baru boleh dicampurkan. Faham tak kat situ? Saya punya jualan ataupun perolehan untuk setiap bisnes yang saya jalankan itu adalah berbeza untuk kedai runcit lain, untuk saya punya share tree lain, untuk saya punya freelance account pun lain. Okey. Jadi bila saya ada tiga macam tu dan saya asingkan, jadi saya punya claim pun lain-lain. Yang ni petrol dia lain, yang ni yang lain, yang ni internet, bil-bil apa semua pun lain. Sama juga untuk bisnes ni, bila saya kau pun lain. Balance sheet ni imbangan duka dalam bahasa Melayu. Ya betul, imbangan duka. Okey, lepas tu kita akan tolak kos langsung. Kos langsung ni kalau kita ada stok, stok awal ni yang kita beli, kita beli lepas tu buka tahun baru kita ada stok daripada akhir tahun bawa ke awal tahun kita ada stok awal dan kita akan tolak juga belian. Kos belian yang kita beli untuk buat stok tu. Okey, kos barang untuk dijual dan kita akan dapat stok akhir dan kita akan dapat untung kasar. Ni roughly eh. Okey, lepas kita dah dapat untung kasar kita akan tolak perbelanjaan pentadbiran dan operasi. Cash bank, mana kita nak dapat bank statement. Kos pengeposan, itulah tadi. AWB eh. Wrapping apa benda semua itulah dia akan dapat dalam kos pengeposan. Kita buat dalam satu, benda-benda yang berkaitan dengan pos kita buat dalam satu kelompok ataupun satu file. Okey, petrol, tol, parking pun satu juga. Kita ada lepas tu gaji KW KWSP so so ini untuk pekerja bukan untuk awak ha bukan untuk awak untuk pekerja untuk enterprise tak ada kita tak ada dekat sini kolam. kita gaji KWSP so so ni tak ada untuk kita yang ada dekat dalam LHDN untuk kita apa KWSP dan so so ni ada dekat LHDN punya mytax untuk kita declare cukai iklan dan promosi untuk kita buat iklan dan promosi kita ada banner ada tak ada pakai tak banner kita buat banner letak depan rumah letak dekat depan kedai utility ni apa air api internet lepas tu pencetakan dan alat tulis yang tadi itulah segala ink printer punya kertas apa benda semua okey penyelenggaraan dan pembaikan untuk apa contoh kereta kereta yang kita guna tu untuk bisnes tu kita boleh claim untuk dia punya servis kenderaan dia punya kerosakan kita betulkan kereta tu kalau kita tak ada kenderaan ni tadi macam mana kita nak pergi berniaga betul tak okey zakat. Zakat ni saya syorkan untuk peniaga enterprise. Take note eh zakat ni. Jangan bayar zakat perniagaan. Bayar zakat pendapatan. Jangan bayar zakat perniagaan. Saya ulang sebab banyak kali terjadi. Bayar zakat pendapatan. Kenapa? Sebab bila anda bayar zakat perniagaan dia akan masuk dalam untung rugi. Tapi bila anda bayar zakat pendapatan dia akan tolak Dekat akhir nanti awak nak bayar cukai tu tadi, awak takkan perlu bayar cukai lagi. Sebab awak dah bayar zakat ni. Kalau awak tak nak bayar LHDM, bayar zakat. Macam mana awak nak kira zakat awak? Ambil kalkulator, kalkulator. Ha, kalkulator memang sentiasa ada kalkulator di tangan. Bisa kata awak dapat RM5,000 sebulan, darab 2.5%. Zakat awak sebulan hanya RM125. Daripada RM5,000 tak boleh ke awak bayar RM125 sebulan? Tanya diri sendiri. Tak boleh ke bayar zakat ni? RM125, itu yang RM5,000. Kalau yang bawah lagi RM3,000. Darab 2.5%. RM75. Saya selalu cakap dengan peniaga atau usahawan, langsam langsamlah awak bayarlah seratus sebulan zakat. Zakat ni awak dapat balik sebenarnya. Daripada mana awak dapat balik? Bantuan persekolahan bayi tumal, bantuan perniagaan bayi tumal yang boleh dimohon setiap tahun. Wan, kalau kereta personal punya kan, minyak jadi kos, repair jadi ambilan. Dia macam ni, kalau awak memang guna kereta tu untuk awak pergi berniaga. Saya ada dua kereta, satu kereta perniaga satu kereta untuk kita guna jalan-jalan kita punya sendiri. Jadi yang untuk peniaga ni tadi, memang 100% repair ke, petrol ke, tol ke, apa benda semua saya akan tolak daripada saya punya account untung rugi ni, perbelanjaan. Tapi sebenarnya macam mana pun dia ada persen dia akan add back. Satu per tiga akan add back. Ha, macam tu. Hanya dia bagi dua per tiga. Jadi sebenarnya awak kira sahaja sebagai kos awak, nanti kita sebagai tax agent ataupun saya sebagai accountant awak akan buat pengiraan dan add back sedikit. Kalau bayar kereta personal guna duit dari account semasa boleh ke? Tak boleh. Kecuali memang betul kereta macam misalkan awak beli lori, untuk berniaga boleh. Tapi kalau kereta untuk personal tak boleh. Itu ambilan. Okay so loan bulanan pun boleh masuk untuk rugi juga. Loan bulanan ni atas SSM atau atas nama awak. Tak boleh. Yang boleh masuk petrol tolak ke tayar ke okey saya ada komen dekat uh, group LHDN Facebook saya pun tak tahu lah mungkin cik syah pun dapat saya punya nombor daripada group tu sebenarnya saya ada komen kat situ saya kata stok belian tudung tu ataupun pakaian tu termasuk dalam aset okey saya ada komen saya cakap tudung yang dibeli untuk dipromosikan di TikTok di Shopee tu adalah aset okey nampak tak kat sini current asset current asset ni terdiri daripada Debtor ni apa orang yang hutang dengan kita. Dia ada dua. Satu fixed asset, satu current asset. Ha, fixed asset ni apa? Asset tetap seperti van, kenderaan lah yang kita beli memang untuk perniagaan. Mesin, printer, komputer, laptop, telefon, aircon, apa lagi yang terdapat dalam office kita dan ni aset yang tetap maksud aset tetap ni apa susah dicairkan maksudnya kalau kita nak jual van tu hari ni kita tak boleh jual. Ha kita kena tunggu ada prosedur lepas tu kita nak kira kita ni jual van ni untung ke rugi ke? Ha macam tu. Mesin pun sama. Laptop pun sama. Ha macam tu lah. Ya lepas tu dekat current kita pergi balik dekat current asset. Current asset ni aset semasa kita ada debtor. Debtor ni apa? Orang hutang dengan kita. Dia ambil barang dia tak bayar lagi. Ha, jadi kalau kita kita minta duit tu daripada orang tu, debtor ni jadi kita dapat duit terus. Jadi dia aset yang mudah didapat balik. Current aset, aset semasa. Lepas tu duit dalam bank ataupun duit secara tunai dan juga stok. Stok akhir ni tadi di dikategorikan dalam current aset stok awak tu tadi. Ha, dekat aset semasa. Current liability, liability ni hutang. Okay, hutang kita, kita kita ada hutang dekat syarikat situ dan contoh RM6,000. Okay, working capital ni adalah modal. Modal yang awak masuk dalam bank tadi. RM1,000. Buat buka icon bank syarikat kan? Modal awak RM1,000. Inilah seribu. Lepas tu awak ada masuk lagi investment dekat dalam company dia akan jadi equity pemilik-pemilik punya asset juga. Masuk dekat sini. Lima belas ribu dan return earning ni akan daripada untung dan rugi ni akan dibawa kepada return earning. Return earning ni apa? Pendapatan terkumpul. Ada juga tolak kat sini tolak ambilan. Okey. Dua ni penyata untung rugi dan sheet ni akan digunakan di dalam LHDN. Ada yang cuba buat sendiri. Ada yang cuba buat sendiri dua ni. Tapi kebanyakan yang saya jumpa dia orang salah declare cukai. Jangan macam tu kena cari pakar juga awak tugas awak sebagai peniaga awak kena rekod dulu awak kena rekod yang apa yang ada dekat untung rugi ni apa-apa yang masuk keluar dekat untung rugi ni awak kena rekod sebab kalau awak tak rekod saya pun tak boleh buat ikan untung rugi dan balance sheet kena buat dua ni untuk declaration dengan LHDN kalau X nak tolak direct dari current account atau kira bil X ni advertisement ke kita boleh tolak current account sebab dia termasuk dalam iklan dan promosi. Iklan dekat Facebook kan, iklan dekat Google, betul tak? boleh tolak terus. LHDN kena declare. Sebelum ni saya tak pernah buat akaun dan daftar LHDN. Oh tak pernah. Yes kena cantik. Tapi sebab sebabnya awak ingat tak yang sebelum sebelum punya transaksi ni awak ingat tak ataupun awak ada simpan bank statement. Kalau ada simpan bank statement dan bank statement tu cantik saya boleh tolong awak. Tapi kalau tak cantik saya akan soal siasat sikit lah. Ni apa ni apa. Maksud dia kita start daripada mana kita nak cantik. Daripada awal awak berniaga. Maksud kata awak berniaga start satu bulan satu. Satu bulan satu lah. 2025. Maksud kata awak berniaga 2020. 2020 dah awak cantik. Tapi masalahnya bila kita dah berada di tahun 2025, yang 2024 ni pun kita tak ingat dah banyak, betul tak? Jadi macam mana awak nak catik daripada awal? Kalau so sekarang ni awak dah masuk kelas ni hari ni, tolong catik, catiklah hari-hari. Tolong beli satu buku, kalau tak ada laptop beli buku. Buku tunai, ada jual dekat kedai buku. Kalau nak beli kat Shopee pun murah lah buku tunai tu. Dia nama dia buku tunai. Kalau tak faham lagi, lepas ni tak faham lagi nak tanya saya punya pendapat, nak perlukan lagi saya punya consultation, boleh WhatsApp saya, jangan risau. Apa itu e-voice?